Ui, cantik buat bedi ni. Ha, baik boleh baik. Ada nak tengok. Buat singgang sedap ni. Buat tenor tu peroklah. Besar. Buat tiga rasa. RM4,000. Cakaplah sebelum. Makan elfon sekarang. Wah, palan lu ni. Ha, palan leh. Tapi yang nganggur buat. Bila yang nganggur. Oh, dia nak batuk, dia nak gigit. Ular sawa belit motor, guys. Dia nak makan motor. Tapi baik, tapi baik. Tekan dulu balik. Tekan dulu. Tekan dulu. Cangkul nak digigit. Dia pasal dia dah beli side tu. Tekan dulu, boleh ke depan. Ya, betul lah tu. Dia dah ambil side dia. Tekan je. Tengok pula tak geli. Ternyata ada ilai oleh naga ni je. Tak ada benda lain. Dia bertenang. Alright. Ah, dapat aku tangkap. Ular sawa cuba belit motor lah eh. Motor dia ada belitnya. Besar ular ni. Weh, besar. Amak, ambil ketip kuku, ketip taring tak boleh? Baik juga ular sawa ni. Ini dia boleh makan, boleh makan dedik ni. Pegang badan ni. Pegang. Ya, pakai baju. Pakai baju busuk kan? Tak, dia dah mandi. Pak Ngah bagi mandi. Pegang dia. Tadi tengah minum-minum kat sini, tiba-tiba nampak ular sawa dekat motor ni. Dia cuba nak belit motor ni. Mungkin dia nak makan motor ni. Dia lapar. Tapi dia silap. Ada orang belit tangkap ular kat sini. So, dia kalah. Dia kena tangkap. Kena masuk penjara ni. Dia mandi lah. Kucing atas tu. Gai. Dia pegang tak? Mana air putih tu? Tai ke? Tai ular lah eh. Nampak tak? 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 Namp
Kenapa? Shining. Kenapa? Merah dia mana? Mana? Dia nak makan je motor ni. Oh, tak masuk akal. Tak masuk akal punya mula sawah. Mana dia? Nah, lepaskan kat sungai lah. Ui, cantik eh. Boleh. Rumah ni, Haji Roslan. Kampung. Ha. Pulau apa? Tak tahu. Nah. Jom tengok jap. Okay, kita tak tahu nak buat apa dengan ular ni. Mungkin kita nak buat sup. Kita simpan dulu. Apa-apa kita simpan dalam guni dulu sebelum dia memudaratkan kesihatan budak-budak ni. Ha. Nanti dia memudaratkan kesihatan. Bahaya guys. Gua okey je. Jangan lepaskan kepala dia. Okey, elok sikit. Angga peganglah. Hai. Hai, tak leh aku pegang kening. Nak pergi ah? Mana Mina? Kat dalam rumah ke apa? Mana dia tahu? Kebetulan kita dapat panggilan dekat rumah orang tu ada masuk ular. Jadi kita dapat tengok jap. Tak tahu dah kenapa. Dah boleh jadi panji petualang ni. Panji petualang. Okey, papa kita simpan dulu dalam guni. Besok kita buat sup ataupun kita lepaskan dekat sungai. Kalau buat sup kita bagi dedek makan. Makan sup ular. Guninya kuat lah. Kan guninya tembus lah. Okay, kita simpan di pot rahsia. Simpan. Okay, jom kita terjah rumah orang tu. Boleh tengok ular apa pula dekat rumah orang. Ni nak jadi panji petualang kan ni. Panji petualang.